Masagi itara do sam wale, masagi itara do sam do dun piro na. Hayat tu niya ba? Hayat niya, ayon sa lahat sa loob niya ba? Si ay gini, si ay gini na ko. Ko yam supam nuko at na sab di thay ibis kitchari ko. Dahil kung wakanda thakpaya mahi sa na tapo thakpaya mahi ma wakanda kali ko. Kali ko siya. Kali ba si sa di na tray kung imo bisa asile min thaning mahi siya. Mahi da ko yee kano lele sa mango si adu da mayam lele just da di cold drink tayo, so mukoka kola, maza, kaya kaya Red Bull, may amle yung ba? Aday mu, mahiya mo dusulay na, may kung may yung ba? Ado si, dahil si nakali ba, mahi siya. Ay nilan talaga di, Sprite niko. Sprite, ado dahil si, ay na kaya nung puja yung ko, dahil si piyay kaw di kaya miyaw di ba? Ay na kaya nung puja yung ba? Tige na. Aduh, tak payah. Tak payah. Tadi tali spray. Hang tu, tapi kan. Takkan deh spray kim hau tu, siapa spray kim hau tu lagu kan dia. Nanti deh silkaji bos. Si ni gua, dah jenis kanji betul kan? Tak pendi. Spain juga. Spain. Aini macam trik si game tu tau jengah dek. Game tu tau jengah dek. Aini muda karam pi ko. Kau ikut mana pair berkaca, mana kali berkaca tu entar dengan macam mana pair berkaca. Nak ni ko. Nang tu iya one. Nang pair berkaca tu. Nang nasi kali berkaca tu ram. Ha. Nat apa? Nat ya. Mana pair betul ni. Mana pai jenis apa? Main aja. Nanti ya. Nang nampai dan mana pai dan? The Queen, Queen tu nampai tu. Lo mau cium tayang lah. Mana pai tu? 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 Nang nak kan ibu kata, nang pasi nang simpan jawab, supaya ni. Nang tambah. Bro, pump color mana? Black or red? Black. Black. Okay, stok hari kosih jawab kita. Yes. Ya lekong. Atau si diri ni apa? Black nanti apa? Ayah ni jadi kosih. Aku ni pump jadi tua dia ni. Unta adam tua apa? Kau ni pump jadi unta adam tua apa? Ado si bro na pamakak nanti apa? Black pam zaman apa? Ya ina. Ado isi kaya apa? Macam isi kaya apa? Si lepas ini semain. Si semain usah jalan lagi ngoi tak? Tahu usah jalan le, tinggal ngak kani ko. Lepas ko. Aiyah umi. Ado dia hati apa? Ado dia hati apa? Ado dia hina sahih untuk apa? Samjan baju dia hina sahih untuk apa? Mungkin kalu dapat. Lepas.
Mangre. Mangre. She might even take a mouth in a trap. 先 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shall I come here? 1. She can talk. 2. 3. 4. Swine. Bro, the TV on 5 to get horny. Mahat and Hapsen. 5. I am Mahat Hapsen. 5. 6. 7. 8. 9. So, this is my bro. Pocket on Hapsen. See cards. Pocket on Hapsen. Masagi cut out of the car to ponder. Do cut your. I can't tell you. Shidagi ashi da changan doine bo gnam phaw pai ko shidagi ashi da changan doine ba ya yin chu ka ano bo ne ba ro yai ko card bon check taw ke myaw hi de myan bo la thimi ne lo yai ko ahum changan ge shi da ahum je nang khan ba ne ba aina chu mai to wisi da kai inform do ye aina to jene ne u da nei te je ta na chala ga ka je mai lo tho ga amma ani ahoma na hapchali ne boji kidang inkhala hapchali ne kem phom hoiba yam thuna to ba ei phaw ye ji ha mai ha mai ha ji me am kem ta sitting tau de ji tau de ji ko bo de gi yaw contending hai de charging loi lo thoni ko ko ta phasan pai mi de ko se ji ta amma um ta ji ta 1 2 3 4 5 6 hai de su mai na chala ga se ji au chala ga ta tv yo me am plop thi ji ko se ji ta 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 10. Free choice ni ko. Yeah. The music live card 13 ni ko. 13 plus 70. 20. 7 card nine half is it? 20 chu dan exact yong ko. Ada mushi na ko. Lakshmi nang ka chi lokolo ba. Nang lokolo dan ka che khang tha thak lok phok ne. Lokolo thar pre mo. Exactly 20 card chu re mo se mam pun na thiyo. 20 chu dan mam khwa khodi ni ko. Ama na ko. Chi yaw de. Asi da thi wa 27 have ni ka 13 plus 7 22 me kon ka ja ayang kayam chole ki thi ji ja amun da 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 exactly 20 card ka exactly 20 card bro card kim ram da dun khangi ka total card kya sui khang ba dik amada 52 ne ba 20 card na tra
20 plus 20 lena plus si yoga 22 wa 22 22 ai di disk cha ha tunjing tong tadi ai pan pan de ba sung si jin mai di main engkau tidak menunggu ayah, jadi ini show nung chat pokok pertama aduh makhluk mana, pertama tu saya pull lah, macam mana, jika ulang saya reaction tu, hari dia hana kena dalam video show, hana di sekarang ada unah jiwa, saya engkau tidak menunggu ayah pun ya, tu sih menunggu ayah moment selalu, ayah ini macam share tau gitu, ayah ini apa, kerana tu ayah ini dia, siapa semua ayah ini lagi, ayah ini macam tau apa je, yang tiang orang ada ini cahy mampun lesupa, pada dia je macam tau gua hole, macam tau je, kuat yang ngang ya, kuat ngang ini, nung kuat baru ngang, kuat baru je king jin ya gua. Kini ni aku baca ni kalau, kau cuma, mana tu ngang ya, ngang aku cuma ngang kita mana, neng, kat tu kan main tole, le, le, ya, tu, ngang ini ngang ini kok, aduh ngang macam ngang, eh, macam tole dilihat ni, macam tole je tu mai, tu panam last 19, 11 tu, tu tole kok, le ini ngang aku baca, tu aku kalau pergi dia ngang bau le, neng tu yang tham dah, neng tu juga neng joker pun le, kita kan, macam tu. Oh, tadi aja, aja. Mana? Kalau yang ngah, tadi aja like tom sange, aja injek tom sange tu lagi. Jadi sehi mari ni, injek tom sange ni. Poi esnya, poi injek tom eh, injek tom eh. Tadi macam jam tau boleh tu, macam jam tau boleh tu, macam tau boleh tau ya tau budi. Tadi, tadi ya, poi, poi, poi malah di pun cepat aja bukan. Number one tanah. Rengwan kat tanah kan, mana usaha nak pasai? Later later, later later cepat aja ni. Yang mana tanah, kau mana? Kau mana ni kau hajar, kau mana? Kau ni macam kamu bro. Kau mana ngau isi dia? Mana ngau isi dia? Aduh, hai, kau mana? Aduh, hai, dah jujur. Kau mana wan tau hai punya? Aku kan mana punya? Wajib fake nanti. Siapa yang ni? Siapa yang ni hajar? Aku ya class 11, 10, 12 tadi aku kena position kat dia, pokoknya ngam ngam mati aku. Ini kau ni rasa ngam dia. Kau ni mesti pok dia, kau ni mana dia? Aduh, ini yang tak bersangka tadi. Aidi, yang mana thay ini, dekho macam mana thay, kan serius way ni, kau ni apa? Aidi semester, ah, bukan semester, ada, ni bukan semester, ada, aidi, betul bukan thay apa? Ni bukan thay, ni yang thay apa? Abin, kan orang lagi mana? Aduh, ngasih ini aja, ngasih ini aja, ngasih yang tin, mengapa belum ini? Karakter aja. Yang na, kau pun betul belum ini apa? Yang nu, wajib, kau ni. Ayi wajib dia misang ya tu whole car sendiri dia sudah boleh naik lepas. Aduh kan dia wajib sambil lelak nasi gini misalnya, biar mengaji. Tarik teraje. Tarik teraje. Kau mau mana? Kau mau mana? ตุ้มระตุ้มระไอ้ใช่ไอ้ใช่ไอ้ใช่ตุ้มระไอ้ที่ยาวดิได้ไม่ยอมที่ยาวไปนะไอ้นะขลุ่มละขลุ่มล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 ะไอ้นะขลุ่มละขลุ่ม
I'm going to go to the next one.
Iya kok. Kamera azun HP upi dong. Ado si. Aka asalnya iya bukan. Si katanya upi TV dalam iya bukan je sih. Si ini kopi tau ya aroy. Tiada orang manji kopi mana payah minta agak di kopi tau ya. Ado si dia aroy. Sign tau kami nampak. Kopi tau ya aroy. Permanen makannya mulu juga aroy. Kok. Aini tau tuh je. Hai bukan je. Yang tak na semain jalan juga. Lakmi nang semain jalan mana? Kau tak mana? Jalan kau. Nang nasi jalan juga ni kau. Si na hai jalan gerai ni orang tak kau. Mata kau sokolak tu ni biung kau. Semain kau kau ni kau. Kau sokolak ni kau. Ah, aku tahu siapa. Si kau je. Tangkal lu semain tangkayung final level. Mai kau si tangge, mata kau tanggol. Ui kau sejajar. Semain kau pun, hai terak. Bukan toge. Hang tua yang. Ah, oh. Songkale ni. Betul tak? Adun songkale yo si kau je. Adun si nama kiri. Kan? Yang special bukan ni. Ha, pasu matuk tu semua kalai je. Si nama buat aku tham jasa ni, orang ni jing nak apa?